calon cap kerusi di Dun Bukit Selambau. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ramai. Saya tak sangka begini ramai untuk mendengar ceramah saya. Ceramah saya tidak ada isu lain. Isu saya menentang ketua. Ketua itu adalah ketua umum. Bila saya disiarkan di dalam surat khabar, saya banyak memprotes tentang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Yang pertama sekali, saya tanya kepada beliau, di dalam perlembagaan Parti Keadilan Nasional, PKR, Parti Keadilan Rakyat, tidak ada ketua umum. Jadi dia adalah ketua umum nombor satu di Malaysia. Dan nombor dua ketua umum di sebelah utara di Kedah adalah Johari Abdul dan kunci-kunci dia. Jadi untuk tidak orang kata apa, saya terpaksa menerangkan segala-galanya. Penipuan PKR. Cuba tuan-tuan ingat, semasa pilihan raya tahun 2008, Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelajah di seluruh kampung untuk membagi satu kekuatan, untuk mau kata apa, memberikan penerangan kepada tuan-tuan dan puan-puan, terutamanya pada Pakatan Rakyat. Dia janji kepada tuan-tuan dan puan-puan pada 16 hari 9 dia akan bawa kita ramai-ramai ke Putrajaya. Tapi apa yang ada tuan-tuan? Semata-mata yang ada hanya teik kuda ya. Apa pun tak ada. Janji bohong. Drama yang dia main dia dah lama dah tuan-tuan. Saya nak bagi tuan-tuan sedap betapa penipuannya kepada orang kata penasihat. Tapi baru-baru ni saya tengok dalam televisyen, dia tak pakai dah ketua umum. Dia guna apa pula tuan-tuan? Dia guna penasihat Parti Keadilan Rakyat. Saya rasa kecewa. Saya salah seorang anak penyokong PAS daripada tahun sebelum saya dilahirkan lagi. Bapa saya penyokong PAS yang kuat. Sebab itulah saya menyertai Pakatan Rakyat. Tapi apabila saya nampak Datuk Seri Anwar Ibrahim seorang penipu, tak sepatut saya turut tuan-tuan. Saya benci dengan sikap PKR. Tuan-tuan bila tengok baru-baru ni, dia nak pilih calon di Dun Bukit Selambau, dia adakan temuduga. Temuduga tu lebih kurang yang dipanggil sebanyak 22 orang macam saudara kawan saya kata tadi. Yang 22 orang tu semua tak dapat. Yang dapat Malik Kumar, orang daripada Al-Ustaz, yang tidak tahu selok-belok politik, yang tidak pernah duduk dalam mana-mana politik, yang tidak menjadi ahli keadilan dalam politik, tak menjadi ahli-ahli mana, tiba-tiba dilantik untuk bertanding di Dun Bukit Selambau. Cuba tuan-tuan fikir, saya bukan YRT dan Ki. Saya tidak ada pernah cita-cita untuk jadi esko, untuk jadi yang berhormat. Walaupun saya kalah, saya rela. Tapi sekurang-kurangnya tuan-tuan dan puan-puan tahu, sekarang ni Perdana Menteri kita adalah Datuk Najib Tun Razak. Anwar tu rasa goyang sikit. Muka pun rasa satu macam nak fikir. Perancangan bukan kita sokong Datuk Seri ada Datuk Najib Tun Razak. Tapi ingat Anwar, tidur atas tilam berasa seronok. Kalau tidur atas simen macam mana rasa, jangan cipta benda dua kali ya. Kita bagi ingatan kat dia. Dia rasa, dia berasa nak lantik Manik Kumar, dia lantik. Dia berasa nak lantik Orang Nu, dia lantik. Dia rasa parti ni, Parti Keadilan Rakyat seolah-olah macam bapak dia punya. Ini sikap Datuk Seri Anwar Ibrahim yang patut kita lawan sampai menang. Tuan-tuan boleh tengok di mana-mana poster saya. Yang pertama saya buat ini, ini satu amaran keras. Maksudnya yang ujung ini adalah amaran keras. Yang ini menunjukkan sokongan hebat di seluruh Malaysia. Membagikan, orang-orang membagikan undi kepada saya pada 7 hari di Dun Bukit Selambau. InsyaAllah tuan-tuan, saya akan votikan kepada rakyat di sini supaya tuan-tuan memberi sokongan penuh kepada saya. Saya akan buat satu perubahan yang amat besar supaya tuan-tuan rasa kesenangan. Kalau masih tuan-tuan masih yakin dan percaya, tuan-tuan balik pada malam ini, fikir bersungguh-sungguh demi masa depan tuan-tuan dan anak tuan-tuan.